Meskipun kejohanan Piala Malaysia 2020 dibatalkan akibat pandemik COVID-19, namun kempen trofi paling tertua di Asia itu masih tetap dilangsungkan. Kali ini hanya menerusi kejohanan sukan elektronik e-sukan. Saingan yang dikenali sebagai e-Piala Malaysia ini bakal memasuki edisi kedua dan diadakan dengan kerjasama syarikat permainan e-sukan Games Bond dan Liga Bola Sepak Malaysia MFL pada 1 hingga 4 Disember nanti. Menurut pengarah urusan GB Games Bond, Muhammad Fazli Razak, edisi kali ini agak berbeza kerana kesemua perlawanan akan dilangsungkan dari kediaman peserta masing-masing. Special sikit kali ini, kita dapat support ataupun sokongan daripada pelbagai pihak. Especially, kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada MFL, ESKL, TM dan juga Razer kerana menyokong perjalanan TMI Piala Malaysia pada tahun ini. Dan kita juga melunaskan atau menjalankan pertandingan ini secara atas talian. Jadi semua peserta ini berada di rumah mereka dan kita production site ataupun kita punya band kita akan buat di studio kita, tetapi semua peserta berada di rumah mereka. Sebanyak 16 pemain akan mewakili pasukan-pasukan TM Piala Malaysia di kejohanan ini. 8 daripadanya merupakan pemain terbaik dalam kejohanan EMFL, manakala 8 lagi akan ditentukan melalui pusingan kelayakan yang terbuka kepada seluruh rakyat Malaysia. Bagaimanapun, hanya 256 peserta akan dipilih bagi pusingan kelayakan kejohanan ini yang menawarkan hadiah keseluruhan RM5,000.